Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'il mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil azim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu amma ba'd. Alhamdulillah, segala puji hanya sahaja bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan nikmat iman dan Islam kepada kita semua. Selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sempena sambutan Maulid Rasul pada tahun ini 1436 Hijrah. Marilah sama-sama kita menghayati sirah perjuangan Rasulullah SAW dan kita mengamalkan apa yang telah ditinggalkan oleh junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amalan yang paling hampir dengan Rasulullah SAW ialah kita jadikan selawat sebagai amalan zikir harian. Bahkan Allah SWT berfirman, Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para malaikat berselawat ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka orang beriman, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi, berselawatlah ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan jadikanlah selawat sebagai amalan zikir harian. Mudah-mudahan dengan selawat yang kita lafazkan setiap hari, setiap masa dan setiap ketika melayakkan kita untuk menjadi orang-orang yang dikasihi oleh junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan dengan kita banyak bersalawat ke atas junjungan besar Nabi Muhammad SAW melayakkan kita untuk mendapat syafaat dan pertolongan Nabi Muhammad SAW di akhirat nanti, terutamanya ketika kita berada di padang mahsyar, saat yang sungguh menakutkan, saat yang sungguh mendebarkan, saat yang sungguh mengerikan. Kita akan dibicarakan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jadi mudah-mudahan dengan berkat kita jadikan selawat sebagai amalan zikir harian, insya-Allah mudah-mudahan kita mendapat pertolongan dan syafaat junjungan besar Nabi Muhammad SAW. Yang keduanya ingin saya sampaikan dalam kesempatan yang terluang ini, kita berada di akhir zaman. Kita amat mengharapkan supaya kita mencontohi junjungan besar Nabi Muhammad SAW sebagai seorang pendamai. Kita lihat bagaimana watak Rasulullah SAW dalam peristiwa peletakan Hajarul Aswad. Rasulullah dengan akhlaknya yang mulia, Al-Amin, tidak pernah menipu, tidak pernah berbohong, dipercayai oleh masyarakat kafir Quraisy, sehingga peristiwa peletakan Hajarul Aswad ketika mana berlaku banjir dan Hajarul Aswad itu terletak bukan di tempatnya, maka pemimpin kafir Quraisy bertelagah siapa yang selayaknya untuk meletakkan Hajarul Aswad. Maka pada ketika itu datang junjungan besar Nabi Muhammad SAW dengan sosoknya yang mulia, dan pemimpin kafir Quraisy bertanyakan Rasulullah bagaimana untuk menyelesaikan masalah peletakan Hajarul Aswad tersebut. Maka kata Rasulullah SAW, ambilkan selembar kain dan letaklah Hajarul Aswad itu di tengah-tengah. Dan Rasulullah SAW memerintahkan supaya pemimpin kafir Quraisy memegang setiap bucu kain tersebut, dan Hajarul Aswad pun diangkat oleh pemimpin-pemimpin kafir Quraisy, dan akhirnya Rasulullah SAW dipilih untuk meletakkan Hajarul Aswad di tempatnya semula. Itulah karakter Nabi Muhammad SAW, seorang pendamai. Rasulullah mendamaikan Muhajirin dan Ansar, Rasulullah mendamaikan Aus dan Khazraj. Maka kita di akhir zaman kita mewarisi watak kepimpinan Rasulullah SAW, iaitu mendamaikan sesama umat Islam. Di saat dunia Islam bertelagah, dunia Islam berperang, dunia Islam berbunuhan sama mereka,
maka wajar kita kembalikan sunnah perdamaian yang diperjuangkan oleh Rasulullah SAW. Dan untuk memulakan perdamaian, tidak ia bermula dengan kemaafan. Maka sebab itu Rasulullah menjiwai watak ataupun sifat kemaafan yang diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala, seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين إلى آخر الآية. صدق الله العظيم. Jadi untuk memulakan perdamaian hendaklah dimulakan dengan istighfar, banyak beristighfar, dan kesan daripada istighfar itu akhirnya membentuk sifat manusia menjadi kadhiminal ghaidh wal 'afina 'anil nas, manusia yang tahan marah dan pemaaf. Itulah sifat Rasulullah SAW. Di samping berselawat ke atas Nabi, jadikan juga istighfar sebagai amalan zikir harian untuk melembut dan menghaluskan hati. Dan sifat ini dijiwai oleh Rasulullah SAW ketika mana peristiwa pembukaan kota Mekah, ketika mana Rasulullah SAW diberikan peluang untuk mentadbir kota Mekah. Sebaik sampai di kota Mekah, apa yang dibuat oleh Rasulullah SAW ialah Nabi Muhammad SAW memberikan kemaafan kepada sesiapa sahaja yang berada di kota Mekah, termasuk kafir Quraisy. Dan ini merupakan satu kisah yang cukup hebat di saat kita ada kuasa, di saat umat Islam dahulunya dibunuh, diboikot dan sebagainya. Tetapi apabila Rasulullah SAW ada kuasa, Rasulullah memaafkan kafir Quraisy. Dan sifat inilah yang perlu ada dalam diri umat Islam. Seandainya kita ingin menyelesaikan segala masalah pergolakan yang berlaku di dalam dunia Islam, maka titik tolaknya adalah kemaafan. Al-kadhiminal ghaidh wal 'afina 'anil nas, tahan marah dan pemaaf. Dan untuk membentuk sifat tahan marah dan pemaaf, Rasulullah mengajarkan kita dan daripada bimbingan Allah Subhanahu wa taala untuk banyak beristighfar, mohon keampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Dengan berkat selawat, dengan berkat istighfar, insya-Allah hati kita akan menjadi halus, hati akan terbentuk untuk menjadi seorang yang tahan marah dan seorang yang pemaaf. Jadi saya rasa itulah sahaja dua nasihat yang paling utama untuk saya sampaikan sempena sambutan Rasul 1436 Hijrah ini, iaitu yang pertamanya, amalkan banyak selawat di atas junjungan besar Nabi Muhammad SAW, dan yang keduanya bersifat dengan sifat pemaaf. InsyaAllah kalau dua sifat ini dapat dilaksanakan, kita akan melihat satu natijah dan kesan yang baik, dapat mendamaikan seluruh umat Islam di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Jadi saya rasa setakat itu dahulu ucapan saya pada kali ini. Mudah-mudahan kita semua dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.